Tahukah anda bahawa peralatan komunikasi dan wireless yang anda hendak beli perlu mempunyai label MCMC yang boleh didapati dalam bentuk e-label atau label permukaan? Peralatan komunikasi biasanya turut dibekalkan dengan alat pengecas. Sekiranya peralatan komunikasi tidak mempunyai label MCMC, alat pengecas yang dibekalkan mungkin tidak selamat untuk digunakan. Penggunaan peralatan komunikasi yang tidak mempunyai label MCMC boleh menyebabkan gangguan frekuensi kepada stesen pemancar telekomunikasi. Penggunaan atau penjualan peralatan komunikasi dan wireless yang tidak diperakui boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau dipenjarakan tidak melebihi 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Jadi, ingat semak peralatan komunikasi yang hendak dibeli dengan memuat turun aplikasi Check Your Label di Google Play atau Apple App Store. Check, jangan tak check. Ada label, anda selamat.